Nah, inilah hasilnya. Nah, sebab itulah kita perlu isi separuh je beras, sebab dia akan mengemai jadi penuh macam ni. Dan beras frozen ni, kalau kita nak guna ice cube ni, kita perlu alihkan ke dalam bekas yang tertutup kedap udara macam ni, supaya beras ni tidak tercemar. Dah siap ni lah beras frozen kita.